在已经是9:15了。在刚才竞选们号召民众在9点回到现场后，我们发现人潮其实一直都没有散去，现场还是有一片的还潮。我们可以看到，在不远处的舞台呢，有不少的领袖还是正在发言，而现场的民众都依旧维持着秩序，在现场非常守着秩序的，准备在今晚继续奋斗下去。Stay maybe until midnight.Maybe you nak nampak situasi macam mana, you baru stay. Tengok I punya stamina macam mana, boleh stay. Ada preparation untuk nak stay. Ya. Ada apa? Actually, kita ada bawa barang-barang kalau kita nak stay lah. Sudah ada sedia lah. Yep. Terima kasih. Sini tak? Ya, saya akan stay. Maka hari ini datang sini untuk stay. Saya mahu support ini bersih. Kita mahu clean election. Sebab aku nak 10, you tak nak balik lagi. Tak apa, saya balik lambat sampai 1 hari saja. Tengoklah, selagi saya tak pernah saya ada sini lah. Nanti besok pagi mau mari lagi. Ada apa persediaan untuk stay kat sini tak? Tak ada. Saya balik rumah, saya datang balik. Physical, mental ke? No lah, I'm ready. Look at the crowd, I got the spirit. Okay, terima kasih. Hey! Cincin. Cincin在这边过夜吗？在这边过夜。有准备了什么东西？什么都没有准备，只是准备人罢了。啊！大学底下会有什么危险吗？没有危险啊，只安全，只高兴，看在大家都这样高兴。没有啊。现在的情况，你感受是什么？很热闹吗？很高兴，很热闹啊！很兴奋。是的，根据记者向现场的民众呢查询后发现，不少的民众虽然在没有装备下原本是没有打算要过夜的，但是因为现场的人潮汹涌，他们还是决定准备在这里，可能会在今晚过夜。而一些民众的表示，人数非常的多，所以他们并不感到担忧，决定在这里留守。